download SDK, download Unity Hub, download Unity version yang disarankan oleh VRChat sebab dia akan berubah mengikut masa. Bila edit dalam Vroid, pastikan bila edit texture mengikut guide yang diberi. Nampak macam kelakar sikit, kening tebal, tapi kita akan edit di Blender kemudian. Begitulah juga dengan layer-layer yang lain. Contoh yang lain adalah texture mata mesti ikut guide juga. Bila export value yang tersebut, boleh ikut cita rasa masing-masing. Untuk tutorial ini, value dia adalah seperti berikut. Lepas tu export. Untuk Blender, kita boleh download dekat Steam. Buat masa ni, kita perlukan 2.83 LTS. Pergi dekat Properties, pergi dekat Betas, lepas tu pilih yang 283 LTS. Download Cats Blender plugin, download VRM add-on for Blender. Dekat Blender, tekan Edit, Preference, lepas tu Add-ons, lepas tu install yang tadi. Enable kedua-dua Blender plugin. Mula-mula kita munculkan benda lah dekat tepi ni. Kalau tak muncul, tekan N. Import model tersebut. Mula-mula dia akan nampak kelabu, tapi tak apa. Kita tekan Fix Model. Bergantung kepada komputer masing-masing, dia ambil masa sikit. Lepas tu kita combine material seperti berikut. Tapi yang ni pun boleh ikut cita rasa masing-masing. Klik pada model, lepas tu klik pada material properties. Dekat blend mode, tekan jadi opaque. Kita akan nampak dia punya mesh tanpa overdraw. Lepas tu kita cuba nak adjust dia punya kening dia supaya nak menjadi nipis sikit. Select pada objek, tekan tab untuk pergi ke edit mode. Nak select kening ni, tekan L. Lepas tu tekan Shift H untuk hilangkan benda lain selain daripada kening. Pilih vertices yang ke atas. Lepas tu tekan G, Z untuk gerakkan di atas bawah saja. Tekan Alt H untuk munculkan balik semua. Tekan Tab untuk kembali ke object mode. Select pada bone. Tekan Tab untuk pergi kepada edit mode. Sebabkan kita nak mengelakkan daripada lutut bersilang semasa tengah bercangkung. So kita nak buat supaya lutut ni dia ke depan sikit. So tekan G, lepas tu Y supaya dia akan bergerak pada Y sahaja. Bergantung kepada avatar, value masing-masing mungkin berlainan. Tapi untuk tutorial ni kita buat negatif 0.007. Untuk tumit pula kita gerakkan dia ke belakang sikit. 0.007. Lutut kiri kita gerakkan dia ke kiri sikit. Tekan G lepas tu X supaya dia bergerak dalam X axis. Contohnya 0.007. Lutut kanan pun sama juga. Tekan tab untuk kembali kepada object mode. Pergi dekat Cats, Start Pose Mode. Lepas tu Apply as Rest Pose. Create eye tracking seperti yang berikut. Kalau nak check jadi ke tak, boleh start testing untuk eye tracking. Bila dah puas hati, tekan Reset Rotation. Kat sini boleh test dia punya eye blinking. Lepas tu tekan Stop Eye Testing. Lepas tu Create Visemes seperti yang berikut. Lepas tu Export. Create Unity Project. Import segala mak nenek SDK dan shader ke dalam project. Create New Scene. Lepas tu Save Scene tu. Create Folder Avatar. Masukkan file FBX dan texture tadi. Klik pada FBX file tu. Dekat sebelah kanan, dekat inspector, tekan kat rig and then set sebagai humanoid. Tekan apply. Ok, so dalam case ni ada bone assignment yang salah. So kita betulkan. Tekan configure. Kita pergi dekat head. Lepas tu kita tengok tak tahu kenapa tiba-tiba dekat jaw ada bone assignment. So kita klik pada jaw tu, delete. Patah balik kepada body tadi. Select toes. Dua-dua toes, lepas tu delete supaya kita tak nak bagi dia menjengkit. Lepas tu apply. Done. Tarik texture, masukkan dalam body. Add descriptor pada avatar macam biasa.
pergi dekat lighting setting, uncheck auto generate and then generate lighting. Dekat VR chat control panel, dekat build option, ada semua arrow merah-merah ni, kita tekan je auto fix. So yang ni adalah PC version sebab target build dia adalah standalone Windows. Build and publish. Untuk cross compatible avatar, pergi dekat build settings, set kepada Android build. Kalau tak ada page macam ni, dia akan prompt untuk download. Klik link pada website Unity. Tekan switch platform. So sekarang target build dah jadi Android. Build and publish.